Hai, anda kembali dalam 1711 TV. So hari ni saya bersama dengan pelakon paling popular 2011, Aaron Aziz. Pelakon paling popular. Paling antok sekali. Okey, sebelum tu saya nak ucapkan daripada 1711 ucapkan tahniah kepada Aaron Aziz sebab menang anugerah khitaban paling popular. Terima kasih. So, saya nak tanya beberapa soalan. So, apa yang terbaru untuk Aaron? Yang dibuka jadual Aaron dari tahun ni sampai bila tu dah penuh. So, apa yang terbaru untuk bulan Mei ni saja? Buat sementara sekarang ni masih dalam proses untuk siapkan pengambaran drama Adam dan Hawa 80 episod untuk Astro Bella, dan bulan 6 selepas Adam dan Hawa saya akan buat filem aksi dengan production house yang pernah kita sama dengan Hong Kong Department lah. Dan selepas tu insyaAllah ada satu lagi filem, ada dua lagi filem ke tiga lagi filem tu banyak. Tapi semua ni memang dah comfort pun dah memang masa sebelum ABP pun saya tengah berbincangan. Kalau selalu ni orang tanya lah lepas menang anugerah tu adakah hidup saya berbeza ke, ada juga beza, tak cukup tidur sikit sama. Susah kalau menang anugerah yang besar, tanggungjawab pun besar. So dengan cerita Aaron ada production sendiri, production tu lebih kepada nyanyian ke lakonan ke apa sebenarnya? Saya sebenarnya production saya tu masa kat Singapore dulu saya buat banyak iklan, banyak music video dan reality show. Cuma sekarang ni saya tengah jinak-jinak untuk buat drama dan kalau ada rezeki insyaAllah film. So tapi cuma masalahnya Aaron banyak masa kena tumpu pada lakonan. Itu yang singkat masa untuk diri sendiri saya memperkembangkan syarikat saya di Malaysia ni. Itulah bila nak saya nak buat projek sendiri, oh Aaron boleh lah you lakon dulu ini projek you nanti lah. So Aaron takkan ada tanpa sokongan peminat. So macam mana peminat-peminat nak menghubungi, ada Twitter ke Facebook ke? Ada. Twitter saya Aaron535Aziz dan Facebook Aaron Aziz lah. Tanpa Facebook ni sebelum ni ada juga kemusykilan dan beberapa lah masalah tiruan orang menipu dan yang berlakon jadi saya. Saya ingat saya berlakon jadi orang lain, ada orang lain berlakon jadi saya. So kalau untuk Facebook tu biarlah yang cari, bukan saya nak apalah, tapi kalau yang likes tu kurang dari 1,000,000 tu bukan saya tu nak. Okay. Misalnya, terima kasih kepada Aaron kerana sudi bersua dalam 1711 TV. So, subscribe 1711 TV dan juga like. Aaron Aziz, jumpa lagi dalam 1711 TV. Bye.